Assalamualaikum. Malam ni kita mari di Kuala Terengganu. Biasanya kalau kita makan makanan Arab, kita pergi di KL, di Bukit Bintang. Tapi malam ni di Kuala Terengganu, Chef Faiz Habibi. Sudah. Welcome ke Terengganu. Ya, kita welcome dia ke Terengganu. Cuba cakap Terengganu sikit. Saya suka Terengganu doa. Doa. Banyak. Ni jumpa Meng ni. Jumpa Meng ni. Buka restoran di Terengganu. Jadi malam ni kita nak try. Sini kalau nak cari kunafa Arab, ini kunafa, ini Arab. Chef Faiz tuang chai. Ada ni. Karak in Dubai. This one ada ni, Yamanti. Yamanti. Ada ni tea. Meh. Bismillahirrahmanirrahim. Tengok macam cari-cari. Jangan duduk tidur kemarin ni sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Ada spice apa? Ada spice? Betul. Apa spice dalam? Have cardamom. Cardamom, buah pelaga. And have clove. Okay, cengkeh. Olive. Okay, dia bubur buah pelaga dan cengkeh. Mari dah. Banyak air di banyak. Ni coklat pula. Biasa orang makan main course dulu, starter dulu, main course dulu baru dessert. Kita bedal dessert dululah. Bismillahirrahmanirrahim. Jom cicing bau-bau tu. Magido. Faiz. Apa benda ni? What is this? Shawarma. Apa dia punya feeling? Beef ke lamb? Beef. Ada beef shawarma dengan pizza. Pizza. Pizza ya, bukan pizza, pizza. Lagi pulau. Miss Grill. Tak bawa lang. Bawa. Ya Allah. Ni apa? Ani? Beef cube. And what do you call that? Beef cube. I know your English language. Laham siap. Ni? Lahmi kebab. Okay, lahmi. Ni sama? Lahmi kebab. Ada six tau. Six tau. This one six tau. So four types. Ada. How do you eat it? Macam biar dia tunjuk macam dia makan. Okay. How you eat? Satu fry. Satu fish. Garlic sauce. Ngam. Bismillah. You split the bread into two. If it too much. No. Benda humbu ni. Oh, Jojo no gikel lah. Ni nyandok dah kenyangan tu. Akhirnya sampai di original kunafa. Tengok dia punya halus daripada Saudi. Chef Faiz bawa daripada Saudi tu halus yang mie dia tata. Siram. Sikit-sikit. Lepas tu? Okay, now. Besar, jangan besar. Sedapnya hospital dekat yang baru dah buka. Ya Allah. Bestnya. Belum buka. Bila buka? Sebelum pagi. Tutup now. Sudah start dah. Start. Sekarang sudah besok dia datang. Okey, dah start berniaga. Dah start berniaga 10 pagi sampai lebih kurang 9:30. Mungkin 11.